Saya bersyukur kerana kami dibenarkan semula untuk melakukan pengamaran. Walaupun hanya indoor sahaja dibenarkan, namun ini sedikit sebanyak membantu kami untuk menampung pembelajaran harian kami. Sekarang ni saya bersyukur, Alhamdulillah, dan dapat menarik nafas lega lah orang cakap bila sektor industri kreatif sudah mula beroperasi seperti biasa. Sebenarnya kat sini saya amat bersyukurlah kerana MKN serta pihak kerajaan peka terhadap penggiat-penggiat seni industri kreatif ini kerana memberikan kebenaran kami untuk kami mencari semula rezeki lah, boleh dikatakan. Sebab kami kais pagi makan pagi, kebaikan lebih kami mencari rezeki mengikut kontrak. Kalau kita ada kerja, kita ada gaji. Kalau tak ada kerja, kita goyang kaki. So, insyaAllah kita orang akan mengikut SOP yang ditetapkan oleh pihak kerajaan. Dan terima kasih banyak kerana mendengar suara kami di belakang tabir ini. Sebelum ni, kami susah sikit nak buat recording kan. Nak buat recording sebab banyak apa klien daripada luar daerah. So, bila sekarang ni dah ada pun, kita dah apply MITI apa semua. So semua boleh datang buat recording macam biasa lah, tapi kita kena jaga SOP lah. Kelonggaran ini banyak membantu kami untuk meneruskan kehidupan seperti biasa. Sebab ramai yang terkesan dengan PKP sebelum ni bila banyak job tak boleh diambil. Walaupun tak sama seperti sebelum ni sebab ada SOP sebetulnya kita kena lalui, tapi tak apa. Yang penting dapat turun semula bekerja, itu yang paling penting. Saya yakin dengan keputusan yang diambil dapat meningkatkan ekonomi industri filem tanah air, dan saya berharap kepada penggiat seni luar sana mahupun kru untuk terus mematuhi dan menitik beratkan segala SOP yang telah dikeluarkan.